Setelah 37 tahun mencurahkan bakti kepada RTM, pengarah Jabatan Penyiaran Malaysia Sabah, Abdul Jalani Mahmud bersara wajib sebagai kakitangan perkhidmatan awam bermula hari ini. Beliau yang mula berkhidmat sejak 1 Mac 1978 pernah memegang pelbagai jawatan, antaranya Timbalan Pengarah RTM Sabah, bertugas di Sesen Pemancar Kajang Selangor selama 2 tahun, bertugas sebagai Pengarah RTM Sarawak dan kembali ke Sabah pada bulan Mei 2012 sebagai Pengarah Penyiaran Sabah. Dalam satu majlis bersama pegawai-pegawai kanan RTM Sabah di Kompleks Bersepadu KKMM Kota Kinabalu, Abdul Jalani mengingatkan semua pegawai atasan agensi itu agar memberi contoh yang baik kepada kakitangan bawahan serta mengekalkan prestasi kerja yang berkualiti untuk jabatan dan masyarakat. Berkhidmat dengan penuh integriti, dan integriti ini salah satu daripadanya ialah niat. Niat apabila kita membuat sesuatu masih dengan niat yang baik, kejujuran kita membuat sesuatu dan tiada kepentingan diri. Pada majlis itu beliau turut diraikan dengan sambutan hari kelahiran beliau sebelum menamatkan tugas tepat pukul 5 petang menerusi kad perakam waktu.